Okay, start recording. Started. Alright. Okay, so untuk hari ni kita akan tengok uh, fractional conversion. Okay, um, apa nama ni? Okay, kita tengok eh apa yang dimaksudkan dengan fraction. Okay, fraction ni adalah uh, titik perpuluhan lah pendek katanya. Alright, so uh, in our lesson ni, uh, in our subject ni, okay, we are going to learn uh, on two basis only lah iaitu base 10 to base 2. Uh, ha, Okey, sebabnya pertukaran um, decimal places untuk ke base lain tu tidak diperlukan lah. Okey, kita hanya perlu untuk ke base 2. Okey, nanti later on bila kita dah masuk ke IEEE tu, uh, so kat situ ada nampaklah kegunaan uh, the conversion. Okay, kegunaan of this conversion dan kita akan tahu kita akan tengok bahawa uh, conversion kepada base-base yang lain itu tidak diperlukan pun. Okay, yang diperlukan hanyalah uh, binary sahaja. Okay, so that's why we are going to learn about how to uh, change okay the fraction from base 10 to base 2 and base 2 to base 10. Okay. So dia kata no exact relationship between fractional numbers in different number bases. Okay, exact conversion may be impossible. Relationship tak ada. Okay, contohnya lah misal kata awak uh, ni kan kita ada relationship between hexadecimal dengan binary, octal dengan binary. But in fraction tak ada benda tu. Okay, so kita tak boleh nak apply lah Uh, all the things yang kita buat baru ni tu yang divide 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 tu Okay uh, so tak boleh nak apply dekat sini Dekat num uh, fraction number kita tak boleh nak apply benda tu lah Okay so dia kata uh, macam mana kita dapat decimal fraction Okay by moving the number point one place to the right Okay so effect dia akan jadi multiple the number by the base number Okay so sekarang ni uh, yang ni semuanya cerita-cerita sekolah rendah lah ni Okey, uh, bila kita gerakkan titik perpuluhan maknanya kita mendarab okey nombor tersebut dengan 10. Uh, okay, okey maknanya kita uh, kita darabkan nombor tu uh, dengan 10. Kalau sekali bergerak maknanya kita darabkan dengan 10. Maknanya kenapa darab dengan 10? Because nombor yang kita belajar dekat sekolah hari tu adalah nombor desimal lah. So kalaulah kita Uh, guna binary contohnya. So kita akan darab dengan dua lah. Tapi jangan risaulah kita kita tak melibatkan benda-benda tu lah. Tapi nanti uh, uh, later on di dalam IEEE juga akan ada pergerakan titik-titik tu, tu. Dan kita akan nampak. Kita sebenarnya akan darab dengan 2. Ha, macam tu. Okay. Kita kita akan nampak yang sebenarnya kita darab dengan 2. So sekarang ni dekat decimal. Kalau kita gerakkan titik perpuluhan tu kita darabkan dengan 10. So that is why apabila kita. Um, apa nama ni, contohnya nombor kat sini eh, 139 ni. Okay, 139 tu, kalau kita darabkan dengan 10, kita gerakkan satu titik perpuluhan, maka dia akan jadi uh, 1390. Why? Because we darab, okay, we darab the number with 10. We multiple the, the number with 10. Uh, kalau uh, ke kiri pula, maknanya kita bahagilah, bahagi dengan 10. Ha, macam tu. Okay, why 10? Uh, why 10? Because the base number is 10. Okay Kalau so kita tengok contoh eh. okay So sekarang ni kalau dalam bentuk desimal. Yang ni adalah dalam bentuk desimal. okay uh, apa nama kalau dalam bentuk desimal. Yang contoh yang pertama ni lah. So jangan, jangan confuse lah. Yang ni nak tunjuk contoh je sebenarnya. Okay. Point tu nak tunjuk contoh saja. Alright. Bahawa. Apakah nilai-nilai? What are the values of numbers di dalam decimal tu? So the values of number, okay, kalau kita kata bagi contoh tu 2.2589, okay, bermaksud the values dekat 2 itu adalah 10 to power of negative 1. Ha, uh, okay, the value ni. Value dia ni adalah 1 per 10, 1 per 10. Jadi, kalau kita nak tahu value sebenar, nombor 2 tu kita kena darabkanlah dengan 2 darab 1 per 10 ataupun 2 darab sepuluh 10 kuasa 1 lah, kuasa negatif 1 lah. Okey, so kalau untuk tempat yang kedua ni pula, nombor 5 tu, tempat yang kedua adalah uh, dia adalah 10 kuasa 2 ataupun 1 per 100 dan seterusnya lah sehinggalah uh, nombor berapa-berapa pun dia akan jadi 10 kuasa negatif 3, kuasa 10 kuasa negatif 4 dan seterusnya. Right? Okay, so itu in base 10. Yang kat bawah ni pula ni, ini adalah base 2. Okay so base tu macam mana dia buat sama jugalah tetapi dia mesti darabkan dengan kuasa dua lah. Bukan kuasa dua, dia 2 kuasakan dengan sesuatu okay. Because nilai dia adalah 2 okay because of decimal placesnya uh, bukan decimal places because fraction tu adalah dalam nombor base 2. Okay, the base 2. So, base 2 mesti akan ni, 2 kuasa negatif 1, 2 kuasa negatif 2, 2 kuasa negatif 3. For example, we have a number 0.101011. Okay, in, in binary. Okay, so when we have this kind of number, so we want to find what are the, what is the exact value in decimal. Okay, so caranya sama seperti juga yang non-fraction number, nombor bulat, ke okay, caranya sama when we want to know the value ataupun we want to convert the uh, uh, the apa binary numbers to decimal number okey caranya adalah kita kena cari nilai value nilai lagi kita kena cari value of the number Okay kita tahu dah nombor tu nombor dua okay tapi what are the value nilai-nilai tempat tu apa dia so kita kena darabkan dengan cara yang sama seperti mana kita buat minggu lepas iaitu kita darabkan dengan nilai tempat dia itulah okay the value tu okay. So, kalau misalkan dalam nombor 1 ni, 1 okay, yang pertama ni, apakah value dia, nilai dia, nilai tempat dia? Okay, iaitu 2 kuasa negatif 1. Okay, kosong yang kedua ni, nilai dia adalah 2 kuasa negatif 2. Satu yang ketiga ni, nilai dia adalah 2 kuasa negatif 3. Kosong, nilai dia adalah 2 kuasa negatif 4. Satu, nilai dia adalah 2 kuasa negatif 5. Satu, nilai dia adalah 2 kuasa negatif 6. So, dia akan continuously ada nilai itulah. Okay, kalau 10, 10 lah. Alright, so apa yang kena awak, awak kena buat lah. Find the, find the values, apa benda value tersebut. Alright, so dua kuasa negatif satu, tekan calculator tu. Okay, dapatlah 0.5. Okay, 0.5. Maka darab dengan satu dapatlah 0.5 juga. Okay, yang kosong tak payah cara lah. Okay, kemudian dua kuasa negatif tiga equal to 0.125. Okay, 0.125 darat dengan 1 dapatlah nilai itu juga. Okay, kemudian 2 power of negative 5. Okay, you will get 0.03125. Okay, dan seterusnya ni. Okay, 0.015625. Ah, okay, so itulah nilai, nilai. So, tambahkan je lah. So, kita tambah-tambah 5, 4 nombor ni. 1, 2, 3, 4. Kita tambah, yang ni tambah, yang ni tambah. Then you will get the number 0.671875 in base so cara dia sama but the value itu dia bermula dengan negatif satu. okay, the value of the place dia akan bermula dengan negatif satu. Alright. Okay. Hmm. Okay, eh, yang tak payah terangkan lah. Okay, so uh, apa kita bagilah contoh, kita tukarlah. Um, apa lagi? Kalau apa nombor tu saya lupa dah. Okey, jadi kita contohnya lah kalau kita cari um, mana tempat kosong. So, sini tak ada tempat kosong dalam ni. Okey, saya kena scroll ke bawah sikit. dia nak tambah dia ni? Okey kat sini. Lama dah guna dah ingat. Okey. Okey. Alright so contohlah eh. Contoh kalau kita ada saya buat satu contoh. Okey zero point uh, one one two lah pula. 1, Okey, yang ini adalah base 2. Okey, kita nak cari apa nilai dia dalam base 10. Uh, Okey, cari nilai dia dalam base 10. Okey, so cara yang kita kena buat adalah kita kena carilah nilai-nilai tempat dia tu. Okey, so nak letak dalam table ke, tak nak letak dalam table ke, pandang awak lah. Okey, so caranya adalah 1 yang pertama tu kita kena darabkan dengan 2 kuasa negatif 1. Okey, ini duduk dekat 1. Okey. One yang kedua itu adalah, okay, one yang kedua, okay, okay, dua kuasa negatif dua, kemudian diikuti dengan dua kuasa negatif tiga, diikuti dengan dua kuasa negatif empat, okay, nol, nombor satu, dua kuasa negatif lima, dua kuasa negatif enam. 2 kuasa negatif 7 dan seterusnya lah. Ha, okay. So kita kena buatlah macam ni. Satu, satu, 0, satu 0, satu, satu Okay. Jadi kena kira lah. Okay. Kena kira apakah nilai-nilai dia yang sepatutnya kita dapat. Alright. So kalau 2 kuasa negatif 1. Okay. Kita tekan lah kalkulator tu. Awak tekan kalkulator awak akan dapat. Okay. Berapa? Saya lupa nombor kalkulator saya. Tadi 0.5 so, kan? Yeah. Okey, dua kuasa negatif dua akan dapat dua lima. point dua lima. Okey, dua lima. Yang ni dapat 0.1 point satu dua negatif empat. Aku kena kuasa negatif empat akan dapat? 0.0625 point enam dua lima. Enam dua lima. Okey, Dua kuasa negatif enam. 0.015625. Dan, Dan la last kali dua kuasa negatif tujuh. Banyak nombor. Banyak nombor okey tak apa. So last kali kita akan dapat tapi don't worry lah ni contoh ni saya come out apa nombor random je. Tapi kalau dalam um, test tak ada dalam apa uh, assignment tak ada lah nombor-nombor panjang macam ni. Okay. So sekarang ni kita tambah je lah yang ni 0.5 tambah 0.25 tambah 0.25 tambah dan seterusnya sampai lah habis. Tambahkan nombor-nombor tu akan dapat lah. So nanti kalau ada lah nombor yang kat depan ni contohnya 60 perpuluhan, 60 lah pula ni nombor apa ni. Okay, 110 perpuluhan 110. Okay, yang 110 ni awak darabkanlah dengan 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2 macam biasa. Ha, okay. Tapi separate kalau dengan titik perpuluhan tu. Jangan lupa titik perpuluhan pula. Okay. Ada ramai yang lupa kepada titik perpuluhan tu. Okay. so uh, uh, itu cara dia lah. Okay. So sekarang ni kalau lah misalnya kata daripada um, nombor binary, nombor decimal. Okay. We want to convert the decimal number kepada binary number. Okay. So macam mana nak buat? Okay. Ni dalam fraction lah. Okay. Daripada decimal kepada binary. Contohnya. Kita ambil nombor mudah lah, okay, ambil 625 Okey, contohnya lah, 0.0625 Kita nak tukarkan dia kepada binary Nombor binary sama dengan berapa So caranya adalah still kita kena darab Eh still kena, kena darab, kita kena darab Kalau nombor bulat biasa lagi tu kita kena bahagikan dengan 2 Alright, we divide by 2. But now, oleh kerana dia dah duduk di titik perpuluhan, okay, selepas titik perpuluhan, dia dah jadi fraction dan number, so kita kena darabkan dia. Ha, dia terbalik sikit. Alright, kita kena darabkan. Yang ni tak ada dalam nota. Eh? So, catatlah ke mana-mana. Alright, saya tak pastilah kenapa tertinggal benda tu. Okay, so macam nak buat benda ni, jadi kita dengan dua. Okay, darabkan dengan 2. Okay, ambil 0.0625, darabkan dengan 2. Okey dapat berapa kau darat dengan 2? 0.125 Okey, kita akan dapat 0.125. Okey, 125 ni ini yang kita akan darat balik dengan 2. Okey, sifar yang kita dapat ni kita jadikan Uh, apa nama ni Reminder uh, remainder dia lah. dia bukan remainder aku lupa yang saya nak panggil nama dia okey tapi kita akan jadikan dia benda yang kita nak ambil nantilah okey yang kita nak jadikan di nombor nombor binary tu okey kemudian kita darabkan pula 1.25 darabkan dengan 2 dapat 0.25. 0.25. Okay, still kita nak ambil nombor kosong tu, nombor depan ni. Okay, so 0.25 darabkan dengan 2 akan dapat 0.5. Okay, still kita ambil kosong kat depan tu. Dan kita darabkan dengan 2. Okay, darabkan dengan 2. Kita akan dapat 1.0 perpuluhan kosong. Okay, 1 perpuluhan kosong. Kita ambil nombor kat depan ni untuk jadikan 1 ni. So, kali ni nak baca daripada atas ke daripada bawah? Ah. Ha. Kali ni. Hari itu masa pagi kita baca daripada bawah. So, kali ni kita nak baca dari atas ke daripada bawah nombor yang kita dah bentukkan ni. So, nak baca dari atas ke daripada bawah. Ah. Ha. Daripada atas. Alright. Okay. So daripada atas lah kalau baca daripada bawah kan, kan dia akan jadi 0.1 je lah. 0.100 is equal to 0.1 je. Okay. So dia akan dapat perpuluhan. Okay. Dia akan jadi perpuluhan 0001 base 2. So dia akan jadi macam ni. Okay. Dia simple je lah ni insyaAllah. Okay. So boleh buat lah. Okay, so nanti kita akan guna dalam benda ni, kita akan guna banyak dalam IEEE punya conversion. Alright. Okay, settle kat situ. Okay, itu adalah uh, um, apa nama ni uh, conversion lah. Okay, so kita tengok yang kedua untuk hari ni adalah uh, sign numbers. Okay, sign numbers. Representation for sign integers. Okay, so sign integers ni dia tak melibatkan fraction. Okay, dia hanyalah uh, nombor biasa lah, integer je lah. Alright, tak ada, tak ada fraction dekat sign, in sign uh, integers ni. Okay, representation for sign numbers. Okay, so kenapa kita nak guna-guna Uh, apa nama ni side number semua ni because dalam komputer dalam pengiraan akan ada nombor positif dan nombor negatif so that is why we need to represent the number sama ada kita kena beritahu komputer sama ada that number is negative or positive so we need to notify the computer okay ah uh, so uh, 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 sama ada benda tu negatif atau positif because Nanti later on bila kita dah masuk lab, Okey, awak akan nampak kadang-kadang nombor positif ataupun nombor negatif, bukan kadang-kadang, nombor negatif dia boleh jadi positif. Okey, bila kita represent dia dalam bentuk binary, kita boleh terjemahkan dia kepada dua. Okey, sama ada dia adalah nombor negatif, okey, nilainya berbeza dan ataupun nombornya adalah positif, nilainya berbeza. Contohnya positif 64 equal to negative 35 contohnya. Dia boleh jadi macam tu ah okay. so sekarang ni kita nak represent positive 64 ke negative 60 uh, 35 ah uh, so itu yang menjadi persoalan kepada komputer so sometimes komputer akan jadi susah nak buat kerja ataupun dia akan keliru because of that ah uh, kita bagi arahan lain dia jadi benda lain uh, right so that is why we need to use the uh, we need to represent that signed numbers ah uh, so signed numbers tu normally refer to uh, negative numbers lah Okay, so we normally represent sign integers by a plus or minus sign and values. Okay, maknanya nak, nak plus maksudnya kita nak beritahu nombor tu adalah positif. Ataupun minus, kita nak beritahu nombor tu adalah negatif. Ah, Okay. So, must restrict to zeros and one. Represent number boleh jadi dalam dua dalam tiga benda. Sign and magnitude. Okay, first complement and two's complement. Okay, tengoklah sign and magnitude dia apa benda. Okay, sign amplitude, dia kata represent sign integers by a plus or minus sign and value. In computer, we cannot use a sign, but we restrict to zero and one. Ha, uh, okay, so sekarang ni kita nak beritahu bahawa nombor tu adalah nombor positif dan nombor negatif. So, kita gunakan sign and magnitude. Okay, we use sign and magnitude numbers. Okay, uh, sorry, representation. Okay, so kalaulah nombor tu positif, kita wakilkan dia, kita wakilkan sign dia tu dengan zero. Okay, kalau nombor tu negatif, kita wakilkan sign dia tu dengan uh, one. Ha, okay, so kalau number one, Okay, ni dalam 8 bit lah. Okay, 1 byte. Kalau dia kata positif 1, dia akan jadi 0 uh, dekat depan. Okay, dan 1 lah. Ni yang wakil nombor 1 lah. Okey, cuba tengok nombor negatif. Okey, dia wakilkan number one dekat depan. Ini bukan menunjukkan nilai lain. Okey, bukannya menunjukkan nilai um, apa nama ni? Benda lain lah. Okey, bukannya nilai nombor. Kalau kita convert uh, satu uh, mungkin ada dekat nombor nombor. Okey, bukan nilai itu. Tapi kita nak beritahu bahawa kat sini adalah ini adalah negatif satu. Right? kita nak beritahu benda ni adalah negatif satu. Sama jugalah. Okey, negatif dua. Uh, sorry, positif 2, ni negatif 2, dan seterusnya. Okay, so ini adalah cara untuk kita, kalau soalan tu kata, okay, represent the number in sun and magnitude representation. Okay, apa pun dia nak buat. Okay, kalau ada soalan macam tu, then you need to, uh, uh, apa nama ni, first of all, tukar je nombor tu macam biasa. Okay, tukar je. Contohnya, you have, um, apa nama nombor dia bagi nombor 5 ke awak. Okey, tapi kita nak represent nombor negative 5. Okey, so negative 5 kita macam nak buat dalam sign magnitude. Kita okay, carilah nombor 5. Nombor 5 in binary adalah 101. Okey. Yang kita nak kita nak kena buat kalau kita kata nombor tu adalah negative 5, okey kita hanya perlu letak numbers, number number 1 ni kat depan tu je. Okey, the left most Okay, the leftmost bit. Kita letakkan sahaja number one kat situ. Itu menunjukkan bahawa benda tu adalah negative five. Ha, macam tu. Itu adalah sign and magnitude. Okay, so ingatlah one for negative, zero for positive. Simple, benda tu je. Okay, tapi kadang-kadang benda simple ni pun ramai je orang yang salah buat. Yang tak faham pun ramai juga. So hopefully dalam kelas saya ni, tiga kelas ni boleh faham lah benda ni pasal dia simple. So kalau soalan, saya kata kalau soalan kata, represent the numbers inside magnitude lepas tu dibagi nombor sekian-sekian negatif 55 so awak carilah nombor 55 tu dalam binary okay so dia kata lagi in 8 bit representation for example so you have to complete this a set of 8 numbers ni 8 digit in in uh, apa in binary ah ha, okay macam tu cerita dia okay so habis sign and magnitude okay cara yang kedua adalah untuk me, untuk represent nombor negatif okey dan nombor positif di dalam uh, binary adalah yang kedua caranya adalah ones complement ah ha, ones complement okey so number that begin with zero are positive number that begin with one are negative ah ha, itu je okey apa saja nombor yang mula dengan zero itulah nombor positif whatever number that begins with one then that uh, that number is Negative number. Okay, how to do the ones complement? Okay, how to uh, apa nama to execute ones complement? It's very simple. Okay, very simple. Macam saya kata tadi benda-benda ni uh, untuk untuk uh, side numbers representation ni very simple. Okay, so caranya adalah you perform by changing zero and one to every one and zero inversion, iaitu flip. Okay, for example, eh, kat sini dia bagi kita nombor negative one. Ya, yeah, sorry, positive one. Positive one, kita akan dapat zero, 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 tujuh kali and one sekali. So, itu adalah positive one. Okay, one in, in decimal is equal to one lah in binary. So, in order to lengkapkan 8 bit, yang ni adalah 8 bit lah ni. Okay, lengkapkan 8 bit. Maka kita cukupkan 8 ketul nombor kat situ. Okay, 8 ketul digit kat situ. Alright, so tambahlah kosong-kosong kat depan. So ini adalah positive value, ini adalah one's complement. Okay, positive value dia lah. Okay, so nak represent negative one. Very simple, every single zero you flip to one and every single one you flip to zero. So that is why negative 1 one in one's complement dia akan jadi 1 tujuh kali and last kali akan dapat 0. Because of what? Because the operation is just flip the number. Okay, you just have to flip the number to represent the negative number. Ah, okay, just flip. Apa, whatever number. Okay, if you get uh, positive uh, 5 for example, okay, Okay, dapatlah 5. Tukar macam biasa. Daripada nombor 5, tukar macam biasa ke binary. Then you will get 101. Okay, you will get 101. Settle. Okay, contohnya dia kata, okay, represent this number in uh, one's complement representation. 8 bit, one's complement representation. Dia kata apa? Okay, so, ataupun kadang-kadang dia sahaja nak tweet awak, in 16 bit, one complement representation. Ah, ha, Okay Jadi Kalau 8 uh, Kalau dia kata 16 bit ah uh, lah nombor tu jadi 18 uh, Jadi 16 digit Okay Kena tambah lagi lah kat depan ni 011111 kah benda ke Yang ni 000000 Cukuplah 16 16 digit Alright So Kalau dia kata nak negative 5 Maka awak buatlah negative 5 Iaitu Okay Kalau 101 adalah 5 So kita flipkan dia. all of this all one set. Okay, you have to flip secara one set. So every single zero, you you change it to one and every single one, you change it to zero. Then awak akan dapatlah benda ni. Okay, negative five in one's complement, then you will get one, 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 zero, one, zero. gitu uh, cara dia. Okay? Dah, Dah ada ke? Mereka nanti ada lah okay you have to know about this lah okay this is how you represent negative ataupun uh, sign numbers uh, kalau dia nak bagi tahu kalau dia tak bagi tahu sign number tak payah buatlah okay kalau dia tak bagi tahu pun sign numbers lah apa benda so tak payah uh, yang perlu adalah kalau dia kata benda ni must be represented in sign numbers ah uh, dia akan beritahu lah sign magnitude ke one's complement ke two's complement ke ah uh, so tukar dengan cara tu okay Kemudian, okay, two's complement pula. Okay, two's complement. Two's complement, dia ada extension sikit lah daripada one's complement. Okay, so caranya adalah, okay, for example, kita nak cari what is negative 2 in binary by representation, uh, in representation of 8 bit two's complement. Ha, okay, so caranya adalah, kita cari dulu first uh, ones complement dia. Okay, number two is one zero in binary. Number two is one zero in binary. So nak cukupkan eight bit, tambahlah kat depan ni lah lagi enam ketul kosong. Okay, tambah kat situ. Jadilah zero, zero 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 one zero. Okay, so this is positive two. So what about negative two? In two's complement. Okay, so, negative 2 two in 2's complement, okay, how we convert the 2's complement, okay. The, the first step is to use the, to apply the 1's complement. 1's complement tadi apa? Flip lah. Okay, so, dia dapat dah ni. 0, 0, 0, 0, 1, 0. Okay, flip. This is 1's complement. Okay, this is 1's complement. Okay, so, dia akan jadilah 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Okay, settle. Okay, untuk melengkapkan the two's complement, very simple. Okay, melengkapkan the two's complement, you just have to add one to the first complement, to the one's complement. Tambah satu je. Kenapa tambah satu? Ah, because of the, because of the, uh, apa nama ni? Tools compliment tu tadi. Ah ha, maknanya dia nak complementkan balik yang yang apa nama ni uh, yang number one tu tadi. Dah kenapa tak flip je? Ah ha, so dah jadilah kalau flip dia balik asal lah kan. Ah ha, so tu complementkan lagi dengan cara lain adalah kita tambahkan satu. Alright. So apa jadi? So bila kita tambah satu dia akan jadi 1 tambah 1 akan jadi satu kosong. Ha, so nanti kita akan belajar mengira pula lah untuk benda ni. Dan saya rasa kalau awak ambil dah masa sekolah dulu, dah tahulah. Okay, satu tambah satu in binary adalah one zero lah. Okay, one plus one is one zero. So, zero duduk bawah ni, one naik atas. Okay, one plus zero akan jadi one, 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 one. So, that's why negative two in two's complement akan jadi one, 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 zero. macam tu. So, itu adalah two's complement. Jadi ada tiga cara untuk represent the numbers Okay di dalam uh, Apa nama ni uh, uh, Apa nak represent the sign numbers Okay the first one is sign magnitude Okay sign magnitude maknanya kita letak je Kita letak sahaja zero ataupun one di hadapan nombor tu Dan madam what happen if the number is too large Yang mana dia memerlukan uh, 8 bit Ha, itu nanti kita akan belajar lanjut lah di dalam lab. Ha, okay, jadi start minggu depan, minggu-minggu akan datang tu, kita akan uh, menerokai uh, buku yang awak beli tu dan kita akan buat dalam bentuk, uh, uh, apa kita akan start guna emulator then you will see apa akan jadi. Kita akan explore insyaAllah. Okay, ha, so sekarang ni untuk yang basic ni, kita hanya fikir je benda tak sampai lagi 8 bit okay. So kalau nombor tu dah uh, kita ada kapasiti nombor yang sampai 8 bit maknanya positif number saja pun dah jadi 8 bit. Dan dia mula dengan nombor 1 kat depan. So what to do? Okay. Penyelesaian awalnya adalah tak bolehlah guna 8 bit. Kita kena guna 16 bit lah. That is why the capacity of computer is always growing. Aduh 8 bit, lepas tu 16 bit, lepas tu 32 bit, lepas tu 64 bit dan seterusnya. Okay, dan seterusnya. Dia akan tak berhenti-henti. Okay, 124 bit uh, paling canggih kan ni tak tahulah. Rasanya dah 124 lah kot. 64 adalah yang biasa lah. Okay. 64, 124, 128 sorry. Uh, okay. So um, dia akan uh, kenapa ada berganda-ganda macam tu kenapa nak kena sentiasa ada an, uh, apa enhancement because data makin lama makin besar 8 bit tak cukup nak simpan kena simpan 16 pulak 16 pun tak cukup kena simpan 32 32 tak cukup uh, so that's why dia akan makin berganda-ganda lah because the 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 number of data is getting bigger and bigger. Makin banyak data yang nak kena simpan. So, bila dah makin banyak data yang nak kena simpan, Uh, tempat simpanan kena makin lama makin besarlah. Ah uh, itu logik kita lah. When the apa the amount of data is getting bigger, then uh, orang kata the storage is also must getting bigger as well. Ah uh, so dia kena membesar bersama-sama. Alright? So um, nak masuk arithmetic operation tapi Okay lah, saya tunjuk um, addition. Subtraction. Okay, saya tunjuk add je lah dulu, senang. Okay, saya tunjuk add je dulu. Lepas tu subtract kita tunjuk dalam kelas. Kita bincang dalam kelas eh. Masa lab nanti minggu ni. Okay, so untuk addition. Okay, jadi macam mana nak tambah? Saya nak tambah tolak di dalam basis yang berbeza. Okey, saya dah tunjuk dah. Saya rasa dalam kelas, ada dah, saya rasa semua kelas kot saya, saya tunjuk benda tu. Sebab saya ajar cara nak mengira kan. Saya ajar cara nak mengira hari tu. Saya tunjuk contoh tak kira lah dalam base 16 ke ataupun base um, 2 ke, base 16 pula. Betul lah, base 16, base 8, base 2. Okey, saya rasa saya dah tunjuk lah. Okey, cara nak mengira. Contohnya, nak, nak kira dalam base 8. Okay, kita akan kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 20, 21, 22, 23, 24, dan seterusnya. Itu cara nak mengira untuk base 8. Kalau cara nak mengira dalam base 16, 1, 2, 3, lepas tu A, B, C, D, E, F. 10, 1, 10, 12, 10, 11, 12, 13, dan seterusnya. Sampailah 1, E, 1, F. 20 dan seterusnya sampailah 20 F ah ha, 20F dia akan pergi pada 30 pula. Dia macam tu cara kira dia. Okey. So yang ni macam nak kira, macam nak add. Ha, kemahiran untuk mengira dalam different bases tu sangat penting di dalam di dalam nak buat addition ni. Atau pun siapa nak kira kalkulator boleh je. Tapi dia uh, kuranglah kemahiran untuk mengira secara tu tu maknanya dia ah uh, ah uh, ha, macam tu lah. So nak kelita boleh tak ada masalah doktor pun nak kira kelita Okay um, Tapi uh, Kalau boleh kira dengan cara ni Maknanya kita akan jadi lebih faham lah Okay kita akan jadi lebih faham Kenapa sistem nombor tu macam tu Alright Kalau tak Tak kelita je lah Okay so now Macam mana kita nak buat benda ni Okay contohnya uh, 456 uh, Base 8 Tambahkan dengan 123 base 8 Alright So kita akan tambah macam biasa. Macam sekolah rendah lah. Tambah macam biasa. 6 tambahkan dengan 3. Alright. So tapi kita kena mengira di dalam. Dalam octal. Ada juga lecturer yang ajar ataupun siapa-siapa yang ajar. Ataupun dulu, -dulu cikgu awak ajar ke. Boleh juga nak kira 6 tambah 3 sama dengan 9. 9 tu tukar. 9 tu adalah decimal. Okay. 6 tambah 3 adalah 9. 9 tu adalah decimal. So decimal tu tukarlah pula kepada octal. Ha, dia akan jadi dua kalilah. Okay, 9 desimal bersamaan dengan 11 oktel. Ha, jadi, kita pun tulislah sebelah. Tapi sama tak kalau 6, tambahkan dengan 3, 6, 7, 10, 11. Ha, Okey, 6, 7, 10, 11. Samalah. Okey, selepas nombor 7 di dalam oktel adalah nombor 10. So, kita buat je macam tu. Tak payahlah nak tukar-tukar. Okey nampak bijak sikit. Oh pandai pula mengira dalam base 8 lah, base 16 lah. Ah ha, kan. Nampak sikit orang belajar ni tekan kalkulator je ataupun uh, dalam decimal je. Ah ha, so at least kita melakukan sedikit kelainan. Alright. Okey so 6 7 10 11. Okey jadi 6 tambah 3 in, in octal equal to 11. Alright. So eleven macam biasa lah satu duduk bawah, satu naik atas. Okay, carry dia mesti ada, satu naik atas. Okay, satu tambah lima, enam lah. Enam tambah dua, enam, tujuh, sepuluh. Okay, enam, tujuh, sepuluh. Okay, sepuluh, kosong duduk bawah, satu naik atas. Empat tambah satu, sama dengan lima. Lima tambah satu sama dengan enam. Settle masalah awak. So tak payah tekan kalkulator. Tak payah. Convert, convert. Settle masalah awak. Ha, right? Okay. Kemudian. Hmm, okay. Contoh yang kedua ni. Nak tambah. 7714 tambah dengan 76. In octal juga. Okay. Samalah. 4 tambahkan dengan 6. So, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12. Okay. So, 12. Dapat 12. Satu duduk atas. 1 tambah. Satu jadi dua, dua tambah tujuh. Okey, ataupun tujuh lah. Tujuh, sepuluh, sebelas. Okey, sebelas. Satu. Ini jadi lapan. Lapan, eh lapan lah pula. Tujuh. Satu tambah tujuh akan jadi tujuh, sepuluh. Sepuluh, tujuh, sepuluh. Tambah satu, satu so, tambah tujuh jadi sepuluh. Okey, tambah satu jadi macam ni. So, settle masalah. Yang penting lepas tujuh adalah sepuluh. Ini dalam oktel. Okey, settle. Kemudian addition untuk uh, base 16 pula. Ha. So base 16 awak tambahlah pula A. Uh, 6 tambah A contohnya. Okay. So hak ni ni dia macam uh, kabut sikit lah because A tu kita nak, nak kira macam mana. Okay boleh juga A tu tambah dengan 6. Tak ada masalah pun. Okay so A, B, C, D, E, F 10. Ha, boleh juga Kalau nak kira daripada 6 Nak tambah A A kena ingatlah A tu adalah 11 eh, Sorry A tu adalah 10 Kena ingatlah ha, Kalau tak ingat Terbalikkan je Kalau okay. macam A tambah B Mana pula B tambah B ha, So kena ingatlah nilai dia Alright So 6 tambah A adalah 10 Okay kosong Naik 1 1 tambah A Dah jadi B Okay 1 tambah A Di dalam um, Apa nama ni Di dalam Eh um, Uh, Heksa decimal Satu tambah A adalah B So B tambah B Sebelas Tambah Sebelas ha, Jadi Sebelas tambah sebelas tu adalah dalam decimal Okay Dia akan jadi dua puluh dua Alright Ni kalau tak uh, Yelah Saya pun tak ingat lah Macam nak, nak Bukan tak ingat Nak kena Tambah banyak lah Guna jari banyak Jadi susah sikit lah Okay Susah sikit lah guna jari banyak Pasal dia belas-belas Yang lain-lain tu boleh guna jari je Because of uh, Nombor desa je Okey, so sekarang ni B tambah B. B adalah 11. 11 tambah 11 in decimal adalah 22. So, carilah balik 22 di dalam heksadesimal sama dengan berapa. Okey, so 22 in heksadesimal sama dengan 16. Okey, 16. Okey, 22 in heksadesimal Uh, 22 in decimal is equal to 16 in hexadecimal. Okey, benda ni awak boleh tekan calculator ke tak ada masalah. Okey. Uh, jadi jadi 16. So 6 duduk bawah macam biasa, 1 duduk atas. Okey, 1 tambah 7 jadi 8. 8 tambah 2 in hexadecimal, 8, 9, A. Ha, uh, ni kalau awak boleh guna jari, guna jari je lah. Okay, 8, 9, A. A. Jadi jawapan dia adalah A kat sini. So jawapan dia adalah A60. 7A6 tambah dengan 2BA sama dengan A60 in base 16. Alright. Okay. Um, settle. Okay saya tunjuk yang ni satu je lah tunjuk yang ni je. Okay. Nak tambah di dalam binary. Tambah dalam binary. Okay. Kena ingatlah. Satu tambah satu adalah satu kosong sorry, ah, betul lah. Satu tambah satu adalah satu kosong. Satu tambah satu tambah satu adalah satu satu. Ha, ah, ingat tu dua tu jadi lah. Ya? Okey. Satu tambah satu adalah satu kosong. Satu tambah satu tambah satu sama dengan tiga kan? Okey, tiga in, in binary adalah satu-satu. Uh, Paling banyak itu je yang dia ada. Okey, kita adalah sampai satu uh, kosong kosong. Okey, yang tu kalau awak tambah sekaligus Tapi kalau kita tambah dengan cara ni, uh, tiga benda, dua benda tu saja yang kita nak kena ingat. Okey, now contoh. Satu tambah satu akan jadi satu kosong. Okey, satu kosong, kosong duduk bawah, satu naik atas. Okey, satu tambah satu juga satu kosong. Satu tambah satu tambah satu. Kan kita jumpa kan? Satu tambah satu tambah satu akan jadi satu satu. Okey, satu satu, satu naik atas. Satu tambah kosong kosong jadi satu. Okey, kosong tak ada apa-apa. Kosong tambah satu jadi satu. Saya term salah. So, untuk binary addition, awak hanya perlu ingat. Satu tambah satu sama dengan satu kosong. Okey, satu tambah satu tambah satu sama dengan satu, satu. Okey. itu je lah. Subtraction tunjuk dalam kelas lah. Okay, dengan IEEE. InsyaAllah sempatlah tu subtraction. And last kali adalah floating point IEEE tu. Alright. So far, ada soalan before we end the class? No, Madam. Okay, boleh ha. InsyaAllah kalau awak dah belajar, awak rasa awak kata awak dah belajar kan benda ni. So, insyaAllah mudah je lah. Okay. Cuma mungkin cara penyampaian tu agak berbeza lah kot. Okay. Kalau tak ada masalah dah dengan apa yang saya ajar hari ni, hopefully boleh faham semua. Uh, nanti awak pindah ke Google Classroom. Soalan tu, okay, posting untuk akan muncul pada pukul 9 pagi nanti. Alright, kalau tak muncul-muncul juga juga bagi tahu saya. Kot ada salah setting ke apa benda ke. Tapi rasanya dah check dah semalam, ah uh, betul lah tu. Okey. So uh, apa nama ni uh, kita akan mula pukul 9 lah. Dan masa yang diberi adalah sebenarnya uh, 45 minit saja. Okey, 45 minit. Tetapi saya berilah uh, due dia tu sehingga 9.50. Okey, sebab nak uh, ada nak upload ke benda ke. Tapi I think lah 45 minit is more than enough lah untuk menjawab beberapa soalan tu. Okey, tapi tak apalah. Still lah kena bagi masa juga. Alright. So, uh, apa nama ni? Uh, kita, saya bagi awak masa uh, lebih kurang 50 minutes lah untuk answer all the question. Dan awak boleh lukislah uh, lukisan-lukisan awak tu terus table, uh, logic circuit dan sebagainya tu. Sama ada dalam kertas ataupun siapa yang guna tablet, gunakan tablet. No, tak ada masalah. Yang menjadi masalahnya jangan share jawapan. Itu je. Tolonglah orang kata bulan-bulan puasa ni uh, jangan orang kata jadikan puasa hari ni sisi -si laporan dah harga sahaja. Alright. Um, because saya dan Sir Amir pun dah pergi ke percayaan untuk awak buat secara online. Ha, jadi buatlah secara online dengan jujur, duduk diam-diam, uh, buatlah masing-masing. Awak apa? Awak punya quiz. Alright. Uh, jadi uh, dan yang penting, bila nak upload jawapan tu pastikan uh, duduk dalam. Tapi yang ni okey je kalau tak PDF pun. Tapi PDF adalah yang terbaik lah, because senang nak tanda. Alright. Uh, so tukar dalam bentuk PDF. Okay dan uploadlah. Kalau susah sangat, tak cukup masa ke apa benda ke, itu boleh dimaafkan lah. Tapi nak memudahkan kerja, nak senang nak tanda, bubuh dalam bentuk PDF terus. Alright. Dia soalan tu dia kena upload satu-satu. Okay. Upload satu Buatlah. Guna scanner kan. Scanner senang je. Okay. Scanner dah ada dalam PDF dia tu. Ataupun siapa-siapa yang guna tablet, screen capture and then tukar je kepada, buh dalam scanner tu and then tukar kepada PDF. Alright. So mudah belaka lah sekarang ni Okay So uh, itu je lah kot Nanti kalau ada apa-apa uh, Beritahu je lah dalam grup ke Benda ke Alright um, So nanti saya akan bagi attendance uh, Attendance tu saya hanya buka sekejap je lah Hari ni sampai pukul 9 je uh, Nanti pukul 9 saya tutup attendance tu Okay Just nak memastikan yang semua orang Betul-betul hadir saja Dalam kelas ni sajalah yang ni Saya boleh je check dan ni cross check Malah nak cross check Okay, sekarang cross-check jadi macam nak cari silap pula. Okay, uh, jadi uh, gitulah cerita dia. Alright, so boleh uh, beredar daripada Microsoft Team ni. Nanti pukul 9, cepat-cepat uh, buka. buka lah sekarang classroom yang okay, dekat situ. Alright, dekat saya saya buat kuis lah. Okay, so itu sahaja. Thank you so much everybody. Uh, you may leave now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and all the best for your quiz. Thank you, my okay. thank, you, thank you, madam. Okay. Okay. Thank, wow. you uh, thank you, Thank you, madam. Thank you, thank you, thank you, thank you, you, you Okay. Yeah. Thank you,